gitu. Semua dah tahu nama saya tak? Semua sudah tahu nama saya tak? Sehat ke? Sehat, sehat sangat. Tapi letih lah training kau-kau punya. Gitu je lah. Live IG when? Live IG lah. A bit hard lah. IG really dangerous lah. Seronok tak training dengan coach Rexy? Seronok. Betul-betul seronok. Tapi betul-betul letih lah tu. IG dengan Dato' Wida. Tak boleh lah, tak boleh. BM saya tak bagus sangat, nanti susah. Apa preparation untuk CNY? Tak ada preparation lah. Belum tak. Tak beli baju ke apa. Ada siapa nak sponsor baju bagi saya? Please lah, sponsor lah sikit. Janganlah ketekut. Hari baru habis training ke? Tak. Hari ni half day. Kita pagi je training, lepas tu petang bagi off lah, kita rest. Ya gitu. Bila cuti CNY? 29 saya balik rumah. Ah, rindu keluarga lah. CNY kau-kau bagi dia. Nak live dengan Angel juga. Saya tak kenal Angel lah. Nanti main tak VATC? Tak main. Itu team event kan? Itu team event tak main lah. Itu tak ada mix double kan? Kalau tak salah, tak ada mix double lah. Semua dah tahu nama saya apa lah. Kalau yang tak tahu, pergi tengok video saya. Kakak saya, ya, positif. Kakak saya positif. Sekarang quarantine kat India. Tak bahaya situ lah. India ada bahaya sikit. Berapa hari cuti CNY? Berapa hari ya? 29 sampai hari... 2 Februari ya? Berapa hari saja, tak lama lah. Nak tips mengurat Chinese boy play. Habis dengan drive. Habis dengan pandu kereta. Relax dulu semua. Korang semua ada holiday tak? CNY. Atau kena kerja lagi. Atau ada sekolah. CNY nak dekat tukar style rambut. Saya nak tanya orang, rambut mau warna apa? Mau buat special sikit? Tak tahu nak buat apa. Merah? Ui, jangan merah lah, ui. Merah pergi mana? Baju ini merah, rambut merah. Grey tambah green. Biru.
biru macam okey lah. Try sikit. Saya pun tak tahu nak colour apa. Nak fikir-fikir tu susah. Grey, brown, rainbow. Lagi-lagi pink colour. Suka lah you orang. Nak saya jadi apa? K-pop ke? Kalau handsome sangat boleh lah pink. Dark blue. Susah. Pening. Pening lah. Blonde. Bagi botak lah terus. Tak payah colour-colour apa. Semua dah makan tak? Semua dah makan tak? Botak. Botak jimat shampoo. Alamak, shampoo pun tak hati beli ke. Janganlah macam tu. Nak gunting rambut juga. Dah panjang. Chinese New Year kena handsome-handsome sikit lah. Weh, you orang nak tengok mata minyan. Tuh. Kau-kau punya. You orang. Semua bagi dia confident lah. Sikat tepi macam Hanafi. Sikat tengah. Jangan macam Hanafi lah weh. Cuba saya pakai lashes macam ni. Ui, tak boleh lah pakai lashes macam ni. Jadi apa nanti? Nanti nampak ni. Wah, hitam-hitam oh. Banyak lawa. Betul ke lawa? Bosan lah hari-hari kat dalam sini. Tak tahu nak buat apa. Bila video baru? Semua saya ini minggu lah training letih sangat. Tak ada masa untuk edit video. Sorry lah guys. Saya punya fokus kat training, tournament semua lah. Kalau ada masa saya baru edit video. Diorang jangan marah sangat. Relax dulu. Tapi memang next video saya apa BM tour lah. Bagi show BM sikit. Show court sikit. Show kita makan kantin, gym, semua lah. Show sikit-sikit je. Nanti buat vlog CNY okay? Kita CNY pun tak pergi mana lah. Saya pun tak tahu nak buat vlog apa lah. Training is your priority. Yeah. Training itu priority saya lah. Kalau ada masa, saya baru buat. Ha. Bila tournament? Bulan 3. Seleksi garang tak? Seleksi tu masa kita main okey lah. Masa serius garang lah. Masa lepas training sangat friendly semua. Bulan 2 ni main tak ada mix double tu. Do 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 do
mana tournament lepas ni. Lepas ni tournament kat Europe lah. Saya pun tak sure mana first tournament saya lah. Kena tunggu lagi. Relax dulu, training dulu. Training tak cukup, pergi tournament pun sama je. Fokus training dulu ni lah. Dah lama dah buat live dah semua. Letih sangat. Player BATC nanti boleh pergi sambil lagoon tak? You rasa boleh pergi tak? You pergi main tournament ke sambil lagoon? Ha? Saya tak tahu lah, you orang fikir sendiri lah. Semua tahu nama saya apa lah. Kakak saya okey tak? Okey. Dia cakap macam tak ada simptom sangat lah. Mungkin pening kepala je. Simptom tu tak ada lah. So saya rasa okey sikit. Tapi kena tengok macam mana lepas ni lah. Sambil lagun mahal sekarang, baik pergi je. Sambil lagun sekarang, masuk kena bayar berapa lah. Saya pun tak tahu lah. Tak tahu berapa tahun tak pergi sambil lagun. Buat konten dengan Meng Yen. Next vlog saya buat PM tour lah. Tour. Bagi orang tengok BM macam mana. Orang tahu itu court BM dah ada sewa bagi orang luar datang main badminton lah. Tapi kita tak boleh pergi itu court masa malam lah. Masa diorang sewa, kita tak boleh pergi lah. Kita ada macam bubble lah, masih bubble lah. Yeah. Ada aircon semua. Tu court memang syok lah. Bila nak ajar cakap Cina lagi? You orang nak tahu Cina apa? Ajar sikit lah. CMI vlog sikit-sikit je. Share your food and tradition. Okay, saya try to vlog Chinese New Year lah. Tak tahu jadi ke tak lah, tapi saya try sikit dulu. Sudah makan belum? In Mandarin. 吃饱了吗? Hari tu bukan sudah ajar ke? Hari tu baru ajar. Sudah lupa eh. Gitu lah. Bye, saya nak pergi Giant beli barang. Pergi Giant. Pergi Giant, support Giant sikit. Lama dah tak kelas dengan cikgu. Saya bukan cikgu. Saya cikgu disiplin ke? Lupa lah usaha. Jangan lah macam tu. Kita memang sekarang bubble kat BM lah. Tak boleh keluar. Nak bungkus makanan pun tak boleh. Boleh macam order grab je lah. Grab je then ada satu delivery table letak sana dan kita ambil makanan je. Tak boleh keluar dari building ini. Itu ya. Yeah. CMI balik. Weekend boleh keluar, tak boleh keluar. Unless macam ada treatment nak buat ke, injury, kena pergi ISN ke, pergi sini sana, jadi boleh lah. Kena ada itu apa
reason yang valid lah baru boleh keluar dari building ni lah. Kalau tak, you kena stay sini, makan sini, tidur sini, main game sini, buat apa-apa pun sini. Ha. Lepas break Chinese New Year, kita balik kena quarantine lah. Quarantine sedap, then boleh training dah. Jadi macam mana beli baju New Year? Tak beli lah macam ni, baju New Year pun tak ada. Macam mana nak beli? Tak boleh beli lah. Susah. Keluar jalan-jalan boleh ke? Dah cakap tak boleh keluar building ni. Nak jalan-jalan pergi mana? Jalan pergi kapak je. Macam saya dekat asrama je dulu, ketat betul rus. Memang ketat lah sebab dia orang pun tengah protect kita. Tak nak nanti satu kena COVID, semua pun kena lah. Tapi nak pergi bungkus makanan semua agak susah sikit lah. You hari-hari grab, tu bank pun kosong lah weh. Buatlah video main game lagi dengan player lain. Best lah video tu. Ya, kalau boleh saya buat video macam lawak-lawak sikit lah. Tapi kena fikir ada apa jenis-jenis video lagi lah. Selain Grab, ada lagi ke orang lain yang keluar masuk BM? Memang macam family saya pun boleh pergi datang sini, tapi ada satu area macam ada satu distance dan ada table situ, you boleh hantar makanan je lah. Dan family saya hantar makanan letak meja tu, lepas tu saya ambil dan balik bilik makan lah. Nasi tomato dah try belum? Belum lah tu. Nasi tomato belum try lah weh. Spaghetti apa yang sedap? Collab with Tina. Kahwin lah cepat. Boleh keluar dari bubble sekali. Tak boleh kahwin. Duit tak ada. Duit tak ada, kahwin pun habis lah. Hi, long time no see. Yes. Training very tired lah. Tak apa, next tournament menang lepas suka ya, kena fight dia. Saya tengok lah, masih ada orang spelling nama saya spelling salah. Apa salah? Itu Ron lah. Kenapa ada R-O-O-N lah, bukan R-O-N saja lah. Saya pun tak faham lah. Susah meh nama saya weh. Alamaknya susah ke? Alamak. Saya lag tak sini? Macam ada lag sikit lah. Kakak saya macam mana? Kakak saya so far tak ada simptom sangat lah. Sakit kepala je. Tak payah risau. Saya akan update semua. Saya akan text dia tengok dia okey ke tak. D
dia dah balik Malaysia ke tak? Tak, kat India, kat India. Dia test positif kat India je. Bila start cuti 29. Lepas training, then terus balik. PATC boleh masuk penonton tak? Ini saya tak tahu. Ini you kena call BM. You tanya BM. Mention your name, please. Your name too long, I cannot mention. Join live dengan Dato' Sri Vida. Tak boleh ya, saya kancung lah nanti. Ni saya kancung. Nampak Dato' Sri, saya kancung pula. Macam mana nak jadi volunteer? Ini semua saya dah tahu. You kena call BM ke, you kena call apa eh, government ke, kau siapa ke, saya tak tahu. You pergi cari sendiri. Kancung lah confirm, Dato' Sri je tu. Hello, hello. Macam mana nak apply jadi cleaner BM? Tak payah apply lah. You terus datang BM, you cakap, you bagi tahu dia, saya satu bulan, I'm RM1 je, you kena bayar saya. Then confirm sudah masuk. How's today training? Very good, very good. Good quality. Bunyi apa ketuk-ketuk? Sebulan RM1 okey lah tu. Bukan free terus. RM1 pun okey lah tu. Lai. Bagi apa eh? Lagu Melayu sikit. Kau-kau punya. Ada rap-rap sikit punya. Ada apa tak? Lotus ke, pulang ke. Ada lagi tak? Ada apa lagi? Dah makan ke? Dah nak makan dah. Apa maksud nama you? Nama you tak faham ke? Saya bagi orang tengok. Saya punya apa ya? Saya punya monitor kau-kau punya oi. Syok tengok. Besar oi. Kotor ah. Kau wei. Dah blue sikit lah. Phone tak bagus. Lagi blue pula. Berapa ribu tu harga? Tak ada. Ni sponsor punya, sponsor. Sponsor punya. Phone tak bagus, sorry lah. Janganlah marah. Blur saja. Janganlah marah. Kalau you apa eh? Kalau you macam you buat itu apa eh? Bulu mata macam angin. Lepas tu, you nampak benda pun jadi macam ni. Macam ni blur punya. Kalau you buat macam angin, you nampak apa pun blur. Kalau normal, you nampak nanti clear punya. Kena band? Asal kena band? Tak sangka. Simple mathematics.
Hindi ka na ba eh. Oo, tablet show, ini video ke. Oo, nanti ka na ba. Sorry. Saya tak pernah. Manusia mahu senang tapi tak semua mahu berdua. Oh, okay, faham. Bila nak upload video baru? Saya tengok lah, ada masa saya Saturday ni saya update lah. Kalau tak ada masa mungkin lepas Chinese New Year lah. Vlog CNY. Bila pakai jersey baru? Ada jersey baru ke? Saya tak tahu lah. Jersey baru ke apa, saya pun tak tahu. Siapa nak bagi angpau saya? You orang belum kahwin? Saya sudah kahwin ke? Asyik nak angpau dengan saya je. Saya pun belum kahwin lah. Saya masih muda lagi. Ha. Okay lah guys, okay. Saya nak end sudah. Phone sudah kosong. Tinggal 8% aja. Nanti tiba-tiba mati. Saya end dulu. Bye. Pergi main Valorant sekejap. Bye guys.